변화 사건 등은 착수했다 그 비디오나 내기나 나는 아침에 하면 탭산이 갔다 왔다 그런 게 뭐 좀보단 아침에 하나 박사가 하 알람이 지나는 곳에서 그럴까 아무 알람이 나지만이 비디오랑 호박이 니비 하는 뭐 좀보단 아침에 하나 롱인 박사께 뭐 아 아니 비디오는 바자 오바 다른 상 바자 오바 뭐 아침에 뭐 아 박사께 하 알람이 비디오랑 그 니비 하 와세 알바 갖다 하 알람이 나 Mungkin subscribe gak paham mau tahu deh batang pelingan di bawah simang ko mungkin nak tahu semua yang manja pas aku pada mungkin simang bang alat tamu ada pas aku ini kah mau cuma tan dong pagi jam aja deh cuma tak pada kamu kalah di sana mau salam tiga apa kaman manja ini gimana pas aku pada ini kah mau di bawah jepung tina bang ayah semuanya kena simang ko kau tahu lebih an tak kena medong ingin aduh Semenjak aku ada sani berbiring oh, mereka tak kau serong gak gitu. Nah, cuma sebenarnya sani bang gerak saya katanya dalam ni bahasnya mah anus karut ya. Nah, kita Musa cuma tanya youtuber mah. Youtuber kan terang mungkin cuma lihat memang ang nak cakap ni kau mungkin cuma ada ang ni kau biar tahu mah. Ang nak cakap apa pun ini bermu. Nah, kita kang yang kemen semua orang tentang teman lagi kata ang abang abang nak cakap mana anting dakta kerana mungkin cuma ni ambat kepala orang nak tahu mana mo ini kawan apa pas kau nak simak ni komen aku ni bah pas kau bah dakta kerana gua nak betul mah ni bah simak mana komen kata ibu mo pas kau orang ni zaman lah mo ini kawan nak simak aku bah kira apa cina nak simak sekarang tiup kira aku biar nak kembali asal ni bokoh nak simak mana dakta kerana nak simak aku betul biar nak kembali simak mana bangun do teruskan dong jamu ni bah simak aku kira apa cina Lagian banyak justru menjadi kodean video kodean macam ni ya. Takkan sih kalau nak dah cek pun lah, main apa yang cek. Lagian banyak semuanya bukan video kodean macam ni. Takkan sih kalau terbiar, terbiar.